sebuah tentu daripada balai bumbu nasional satu orang yang telah dikejarkan di tempat kejadian dan terdapat mangsa seramai 7 orang yang duduk di tempat ini. Kalau bagaimanapun hanya 5 orang berada dalam rumah yang 2 lagi keluar bekerja. 5 iaitu anak-anak dan saudara kepada tuan punya rumah ini telah berjaya dikeluarkan oleh jiran-jiran. Dan pemadaman yang kita buat malam mendapat sedikit kesukaran akibat tekanan air yang agak rendah di kawasan ini. Dan walau bagaimanapun kita mendapat bantuan daripada Balai Bumbu dan Penyelamat Rawang, sebuah jentera parti dan juga daripada Balai Bumbu dan Penyelamat Rawang.